Okey, sesi kedua kita bincang pasal uh, penyakit yang berleluasa sekarang ni. Pandemik jugalah. Tapi tak ada sebut pandemik lah. Apa? Tak ada sebut pandemik lah. Yang jadi macam wabak lah kan. Penyakit apa? Demam, batuk, sesama, flu, demam panas padan, naik suhu naik suhu sampai 40. Saya pun kena kat itu, seminggu kena. Masya Allah. Alhamdulillah, Allah Ta'ala bagi kesembuhan. Alhamdulillah, Masya Allah. So, lepas tu cerit, ada yang tak lalu makan. Hampir semua yang kena demam yang sekarang ni, yang disebut sebagai demam influenza apa? Influenza A Influenza A lah. Tak kira lah, dia macam-macam. Ada yang kena campak, ada yang kena kayap, yang kena demam, ada yang demam dengan batuk, ada yang demam sakit kepala, demam panas. Macam saya kena tu demam panas. Saya ingat suhu mungkin sampai 40 darjah kot. Memang panas kan. Orang yang dekat dengan saya boleh rasa kepanasan badan saya, suhu badan saya, Masya Allah. Jadi lepas tu mata merah, sakit kepala, berdenyut macam macam mengerang kan, tak boleh tidur malam, sakit macam nak pecah rasa. Itu sakit turut sapi. Saya Alhamdulillah tak ada sakit kepala. Jadi orang yang tak makan goreng-goreng, minyak masak, margarine, shortening, trans fat, emulsifier, minuman 3-in-1, all-in-1, creamer, non-dairy creamer, insya-Allah dia tak sakit kepala. Kan batuk pun tak ada sangat. Sakit tekak pun tak. Dia demam, panas. Tapi sakit-sakit badan. Macam saya kenalah sakit badan, bisa-bisa badan. Lepas tu tak larat sangat. Baring je. Nak semayang pun sampai duduk lah. Kan? Semayang pun duduk. Tak larat Memang tak larat. Nak ambil semayang pun tak larat lah. Begitu ke. Jadi perkara ni yang kita nak mencegah, dan juga kalau dah kena nak merawat. Banyak orang kena sekarang. Mencegah, merawat juga kan. So virus influenza A, kita cerita pasal ni lah kan. Flu lah kan. Influenza ni flu lah. Sama juga dengan coronavirus lah kan. Dia ada banyak strain. So virus ni bersifat lipid coated. Lipid coated maknanya dia punya coating envelope dekat luar tu kan, dia ada protein, dan lepas tu ada disaluti oleh lipid. Lipid punya envelope, salutan dia, selaput dekat luar tu ada lemak yang dibuat daripada struktur lemak. Jadi virus ni dapat dimusnahkan, diinaktifkan oleh minyak kelapa dara, santan. Kau boleh santan segar lah. Tapi kalau santan kotak pun boleh. Contoh santan kara lah yang kualitinya kan. Itu pun bagus juga. So minyak kelapa dara dia mengandungi 50% hingga 50% asid lemak berantai sederhana, lauric acid, karbon 12 tu, sebagai antiviral. Ini kena minum lah. Kalau orang dewasa ambil 2 sudu besar, 3 sudu besar sejurus lepas makan, atau bersama bubur ke, bersama nasi ke kan, apa-apa sajalah makanan, supaya dapat diserap dalam darah dan dapat pergi ke attack kepada organ-organ, terutama sekali sistem pernafasan kita lah, saluran pernafasan, paru-paru kan, supaya dia boleh musnahkan virus. Masya Allah. Dan kuman-kuman semua Masya Allah. Jadi begitu. So kena makan. Kalau kanak-kanak boleh 1 sudu besar, tengok umur lah. Kalau kanak kecil lagi 3 tahun 1 sudu teh kan. Kecil lagi setengah sudu teh, mungkin setahun ke 6 bulan ke kan, boleh bagi setengah sudu teh. Gitu 3 kali sehari. Masya Allah. Minyak kelapa dara. Kalau boleh minyak kelapa dara fermented, yang diperam, proses peraman. Jadi dia ada sifat antiviral, antimicrobial yang ekstra. Dia enrich dengan bahan dipanggil apa dah, saya pun lupa, apa dipanggil tak ingat dah saya. So aktiviti bakteria lactobacillus yang memisahkan minyak daripada protein kan, dapat menghasilkan sejenis bahan antimikrobial dalam minyak kelapa dara. Masya Allah.
So dia akan meningkatkan aktiviti ataupun kesan antiviral, antimikrobial minyak kelapa dara yang diproses secara peraman. Masya Allah. Lagi kuat kesan antiviral lah bila kita makan minyak kelapa dara fermented. Fermented macam kami punya, alhamdulillah, by Syifa punya minyak kelapa dara fermented. So boleh amal. Kalau tak ada pun santan segar. Santan segar, tak ada santan segar, santan kotak pun tak apa. Saya syorkan kara kualiti bagus. Kan. Kalau dah masak, dia kurang aktiviti antimikrobial dia kurang lah. Masak lemak ke, masak kari dah kurang lah kan. Begitu. InsyaAllah. So boleh buat minum santan segar. Sebagai antiviral untuk merawat siapa yang dah kena. Masya Allah. Okay. Kemudian elakkan ini yang pertama, bahan makanan berfungsi khusus yang tepat sebagai antimikrobial, anti kuman, antivirus ni lah kan, untuk merawat penyakit demam, sesama, batuk, sakit tekak kan, sakit kepala, sakit-sakit badan, lemah-lemah badan, minyak kelapa dara dan santan segar. Masya Allah. Okay, itu yang tepat sekali sebab dia ada bahan aktif yang banyak, 50%. Dalam minyak kelapa dara 50% asid lemak berantai sederhana, lauric acid, 42 hingga 50%. Masya Allah. So kita kena makan banyak-banyak sikit lah, 3 kali sehari. Dia makanan berfungsi je, dia bukan herba InsyaAllah. Lepas tu kalau kita nak tambah sedikit minyak hamtu sadak, 3 titis, 1 titis, 2 titis pun boleh. Begitu. Alright. Kemudian kita kena makan madu juga. Madu tualang ke, madu kelulut, madu sidir kan. Madu apa yang asli semualah. Madu kelulut, madu tualang yang madu tempatan kita lah, yang madu hutan ke, madu yang kita pungut kat sarang lebah yang buat sarang dekat keliling rumah kita ke kan, kita boleh ambil insyaAllah. Kalau kita ada kemahiran lah insyaAllah, kita beli je lah kan. So banyak madu kelulut orang bela, walaupun kecil-kecilan, kita boleh percaya kan. InsyaAllah kita, kalau kawan-kawan kita dapat kenal-kenalan kita yang memperkenalkan pembela-pembela madu kelulut, kita makan. So madu kelulut very potent sebagai antimikrobial, antiviral. Masya Allah. Dia masam-masam. Makanlah sebelum sarapan, sekali sebelum tidur kan. Madu sidir pun bagus, madu tualang pun bagus. Amalkan sajalah insyaAllah. Kemudian kita nak mengelak oksigen rendah kan. Bila virus menyerang saluran pernafasan, kita takut paru-paru kita pun terjejas. Dia setengah orang ada low oksigen tapi tak teruk macam masa pandemik COVID dulu kan. Ramai orang kena low oxygen level dalam badan dia kan, jadi sesak nafas. Tapi yang influenza ni alhamdulillah dia tak, walaupun dia teruk, sakit-sakit badan dengan tak boleh tidur dan lama, panas badan, sakit kepala macam nak pecah, tapi dia tak sampai ke low oxygen sampai nak kena masuk oksigen dalam ni kan, tak. Kita sakit-sakit sangat dan dia berulang-ulang. Dah baik kena sekali, 2 kali, 3 kali. Lepas baik pun ambil masa juga seminggu untuk recover fully. Badan kita fatigue, lemah, tak larat je kan. Lepas tu selera makan pun tak ada, tak lalu nak makan kan. Dan kita pun apa orang kata, rasa pahit, payau je mulut kita kan. Jadi kita tak lalu makan. So tapi kita kena makan juga minum sebab kita nak elakkan dehidrasi. Badan kita jadi kontang, kering daripada air. Tu bahaya kan. So kita kena selalu ambil cecair, minum air lah, air kosong, air bertapis lah sebaiknya kan. Air labu sayur ke, air hidrogen kan. Kalau ada air redox pun bagus. Itu pun sebagai antimikrobial, boleh merawat juga influenza, COVID, macam-macam lah. Air redox Masya Allah. Siapa nak berkenalan dengan air redox, boleh PM komen dekat bawah video ni YouTube ni insyaAllah. So lepas tu garam, kena ada garam kalau boleh garam yang bebas bahan aditif iodine, non iodized punya
Walaupun susah dapat, boleh cari insya-Allah. Cari garam non iodized. So minum secubit. Minumlah 2-3 kali sehari ke, kan? Ikut keperluan kita lah. Sebab kita dah tak makan, minum pun kurang, jadi kita kena ambil air, garam sikit. Secubit je untuk mengekalkan badan kita terhidrat, sel kita terhidrat, supaya homeostasis, keseimbangan elektrolit dalam tubuh kita tak terjejas, teruk. Memang dah terjejas lah, kita tak lalu makan kan. Tapi tak teruk, jangan ekstrim, jangan sampai menyebabkan kita dehidrasi, yang boleh membahayakan lah. Boleh kena masuk hospital kan, masuk air garam pula dengan gula. So air kena ada cukup, cecair dalam badan, garam, gula juga. Dah kita tak makan, lemah, tak larat, lagi kan gula drop. Kurang pada 4 dah jadi hypoglycemia. Kekurangan gula dalam darah, takut kita akan dizzy, pening, takut nanti kurang pada 3, 2. Itu bahayalah. Itu bahayalah kan. Kalau 2, 1 kan, itu sangat bahaya. Boleh pengsan kita sebab fungsi otak perlukan glukos dalam darah kita maintain pada tahap yang normal, iaitu dalam range 4 ke 5 lah. Paling rendah pun 3.9, 3.8 Tapi 4, 5 tu cantik. 5.4, 5.5 tu apa tu orang kata, fasting blood glucose. Masa kita berpuasa, gula kita maintain sekitar 4 hingga 5.5, 5.4, cantik. So kalau rendah pada tu kan, kita akan rasa simptom terlemah, kena makan gula. Makan saya syorkan gula organik, gula perang organik, gula tebu ke, gula kelapa ke, tak kisahlah, gula pah ke, gula kabung, Negeri Sembilan kan orang faham makan gula kabung kan, gula anau, begitu kan. Tapi saya memang ada stok, beli dekat Aeon atau Jaya Grocer, ataupun dekat Lotus, dulu Tesco kan pun ada gula tebu organik, raw cane sugar organic, brown sugar organic, mesti ada organic certified dan bau kita minum dia rasa sedap macam tebu original punya dan tak minus bahan-bahan kimia, bahan toksik, racun-racun serangga, racun pesticide, glyphosate semua dalam gula tersebut, dan juga bahan-bahan aditif kimia masa proses buat gula semua tak ada. So sebab tu kita kena makan gula organik right, untuk bagi tenaga Jadi air, cecair yang cukup, garam, gula. Sebab kita tak makan, kita perlukan tenaga, kita tengah sakit, jadi proses dalam tubuh kita, metabolisme dalam tubuh kita mungkin terganggu. Jadi kita perlukan membekalkan tenaga segera, itu gula. Cepat digunakan dalam proses, dalam cytoplasm sel kita pun dah hasilkan gula yang menghasilkan tenaga ATP kan, melalui proses glycolysis. Nak pergi ke mitokondria, menghasilkan ATP yang lebih banyak, tu ambil masa pula kan. Dalam keadaan tanpa oksigen pun dia boleh hasilkan ATP untuk tenaga tubuh. That's why gula sangat penting. Badan kita maintain pada tahap 4 dan 5 unit gula sentiasa ada glukos dalam darah kita, masya-Allah. Jadi kena ada 3 perkara ni, saya selalu ingatkan. Lepas tu minum air kanji beras. Air kanji beras parboil lah saya syorkan. Dia ada zat vitamin B kompleks, antioksidan, anti radang, anti inflammatory kan, macam-macam ada zat dalam tu. Okey, beri tenaga pada tubuh kita. Buat air kanji air kanji beras parboil. Tak tahu nak buat, tengok rujuk balik dalam video yang lepas macam mana cara buat kotak. Cerita semua tak sempat dalam ni kan, dia panjang sangat. Lepas tu kita makan tepung kacau, buat daripada tepung gandum organik, hubung gula organik sikit. Tepung gandum organik kita kacau dalam, kita masak air yang tapis, kita masak sikit, bagi dia didih renyah. Api kecil je lah, jangan api besar sangat. Lepas tu masukkan tepung gandum organik. Tepung gandum organik buat 1 sudu ke 2 sudu, ikut banyak mana kita nak makan lah. 3 sudu ke, nak share dengan anak-anak ke kan, dengan suami ke. Kacau, kacau sampai jadi pekat macam kanji. Lepas tu gula gula organik, masya-Allah.
Kalau nak ubur santan bagi sedap sikit ke pun boleh. Tak, tepung dengan gula pun dah cukup. Kan nak makan santan tak lalu pula ke kan. Ubur sikit boleh untuk bagi khasiat antiviral tadi kita sebut santan sebagai antiviral. Ubur sikit santan kotak kara pun okey, santan segar campur. Ataupun ubur minyak kelapa darah, kalau nak ubur minyak kelapa darah lepas kita angkat lah. Lepas kita angkat tutup api, kita ubur minyak kelapa darah sikit, 1 sudu ke, kacau, dapat khasiat antiviral kan. Lepas tu sejuk kita boleh makan, kita kacau. Itu tepung kacau masa kecil-kecil dulu, mak-mak kita, nenek-nenek kita, tok-tok wan kita selalu buat tepung kacau ni untuk anak-anak baby ke, baby 6 tahun ke atas, 6 bulan ke atas lah. Kita dah besar pun buat untuk mengenyangkan. Dia bagi perut kita kenyang tahan lama, masya-Allah. Khasiat dia ada banyak vitamin B kompleks lah. Kan, ada protein, ada mineral, elektrolit, antioksidan dalam tepung organik. Saya suka beli tepung organik yang Turki punya tu. Apa punya brand saya tak ingat dah. Earth Farm Earth ke apa benda dah, tak ingat. Tak kisahlah, tepung kena organik, boleh beli kat Shopee pun boleh, online ataupun dekat pasar raya. InsyaAllah buat tepung kacau makan. Dia cepat hazam. Jadi bila cepat hazam, dapat diserap. Jadi kita tak makan nasi pun tak apa. Kan, memang kita demam ni kita tak lalu nak makan, selera pun tak ada. Jadi kita kena makan benda yang cepat hazam. Cecair-cecair macam tepung kacau tadi Air kanji beras parboil, minum. Ubur garam sikit pun boleh, nak ubur gula organik pun boleh. Nak buat manis atau nak buat masin, ikut kita punya keperluan. Sebenarnya keperluan kita tu kadang-kadang kalau kita kurang garam, kita ubur garam. Kalau kita kurang gula, kita ubur gula. Nak sedap apa selera yang kita mau. Itulah keperluan tubuh kita, masya-Allah. Alright. So ini nak maintain dan kita sentiasa bertenaga. Dan cukup seimbang semua kalori, gula, elektrolit, cecair supaya badan kita, sel kita terhidrat dan homeostasis, keseimbangan cecair dan elektrolit maintain. Kalau tak maintain pun sekurang-kurangnya tak pergi kepada ekstrim punya imbalance yang boleh menyebabkan kemudaratan. Bahaya mudarat. Begitu maintain. Alright. Lepas tu kita makan apa lagi? Benda-benda yang antiviral. Kita boleh buat teh herba teh herba. Daripada macam saya pernah bincang dulu masa zaman Covid kan. Jintan manis, bunga lawang, cengkeh, halia, serai, kunyit kan tercampur. Kita basuh-basuh, tumbuk-tumbuk kan. Kita buat agak-agak lah, jangan banyak sangat kan, pekat sangat pahit pula kan, tak terminum. Agak-agak kan, bunga lawang tu ambil 1 kelopak, 2 kelopak ke kan. Jintan manis berapa? Setengah selutir, boleh buat jintan hitam. Cengkeh mungkin 3 kuntum, halia besar kelengkeng ke kan. Ikutlah banyak mana yang kita nak buat itu kita kena sesi lain lah. Aku nak khususkan dia punya tu sesi lain. Saya beritahu secara umum dia punya bahan-bahan dia. Dan kita renehkan dengan api sederhana. Agak-agak lah 10 minit ke 15-20 minit. Jangan besar sangat, nanti khasiat dia hilang. Rosak habis bahan aktif dalam tu sebagai antiviral. Begitu. So api kena reneh. Kalau boleh guna periuk tanah liat ataupun periuk seramik ataupun ada yang buat daripada glassware kan, ataupun apa benda entah. Tak ingat saya apa benda yang buat pada kaca yang heat resistant kan. So begitu Itu dapat mengekalkan khasiat bahan aktif dalam herba tersebut. Dan dia akan diekstrak keluar dalam air tadi yang kita rebus, yang kita renehkan bersama herba insya-Allah. Buasan keping sikit boleh. Lepas tu nanti nak minum gula organik ataupun madu pun boleh minum. Sekali ke 2 kali sehari, 3 kali. Kalau budak-budak boleh bagi setengah cawan, suku cawan. Kalau kecil-kecil lagi boleh bagi 2-3 sudu gitulah. InsyaAllah sebagai ni. Dan kita boleh sedut wap yang panas tu, yang tengah mendidih tu, buat dalam mangkuk yang ada permukaan besar supaya wap tu banyak keluar kan. Kita boleh sedut melalui hidung dan juga melalui mulut, tekak.
Kita mulut, hidung. Jadi wap keluar, kita sedut. Wap daripada air herba tadi kan, yang kita masak. Lepas kita sedut wap semua, lepas tu kita boleh minum lah bila sejuk. Jadi wap-wap ni membawa bahan-bahan aktif pada herba tadi yang bersifat antiviral untuk merawat, untuk bunuh virus dalam tekak kita, dalam hidung kita, dalam saluran pernafasan, paru-paru semualah, insya-Allah. Dan melapangkan pernafasan dada kita semua kan. Bantu rawatan lah. Boleh buatlah sekali, 2 kali sehari ke 3 kali sehari. Lepas tu buat gargle. Air herba ni juga kita boleh buat gargle kumuran pada tekak. Macam Listerine kan. Tekak. Kumur lah dalam 30 saat ke 1 minit ke kan. Anak tu ajarlah. Kumur 2-3 kali sehari untuk batuk, rawat sakit tekak semua kan, insya-Allah. Alright. Macam produk Bashifa kita ada minyak kelapa darah fermented, kita ada moringa, capsule moringa atau sebut moringa. Moringa pun bagus untuk merawat jangkitan virus ni, influenza ni, masya-Allah. Kan, bawang putih pun boleh makan, bawang putih pun sangat bagus, dia sebagai antimicrobial, antibiotics natural. Boleh kita ambil sama ada secara mentah tapi kena campur dengan nasi sikit lah, ataupun dengan bubur kan, ataupun kita masak sikit kan, wapkan bersama nasi panas tu, bawang putih tu iris kan, kita boleh makan dengan nasi. So itu pun sebagai untuk merawat demam kita, batuk, influenza kita lah, insya-Allah kan. Bawang putih, cuka juga bagus, cuka masya-Allah. Kawan saya kata dia minum cuka, makan minyak kelapa darah, minum cuka, makan madu, semua ni. So cuka peraman lah, cuka asli, cuka apple ke, cuka anggur, cuka delima, macam-macam cuka dia kat pasaran. Kau beli yang organik. Kalau cuka apple organik Brax, dan ada lagi brand macam-macam lah dekat pasar raya, farmasi kan, farmasi Georgetown, Watson, ataupun pasar raya Aeon, Jaya Grocer gitu. So memang ada cuka organik. So kita makanlah satu sudu teh atau satu sudu besar campur dengan air, bergula organik sikit, minum. Insya-Allah itu bantu menurunkan suhu badan kita yang panas. Cuka ni bersifat sejuk. Masya-Allah Cuka sifat sejuk, menurunkan suhu badan dan juga bersifat antiviral. Dia cuka dia mengandungi asetik asid. Tapi jangan cuka kimia tu. Kimia tu kurang manfaat. Dia tak ada bahan-bahan antioksidan, anti-inflammatory, anti radang semua kan. Hanya ada asetik asid je. Kurang. So kita makan cuka peraman daripada buah-buahan, masya-Allah. Pada makanan. So itu juga bersifat antiviral, antimicrobial. Semua virus, semua bakteria kan, fungus, yeast boleh dimusnahkan dengan cuka, masya-Allah. Minum cuka sangat bagus cuka ni. Minum sekali sehari ke 2 kali sehari, satu sudu besar. Orang dewasa satu besar lah kan. Tengah panas, sakit kepala, berdenyut-denyut tu orang minum cuka. Kalau cerit, kurangkan dos kan. Tambah sekali orang sakit kepala kan, sakit tekak, cuka dapat membantu merawat, insya-Allah kan. Mata merah, panas badan, itu cuka punya kerja. Ataupun jus delima. Jus delima dia bersifat sejuk dan dia ada antioksidan, anti radang kan. Tapi cuka khusus asetik asid dia bersifat antimicrobial, antiviral. Asetik asid dia boleh musnahkan, boleh aktifkan virus-virus, semua jenis virus, semua jenis bakteria. Secara umum So bagus benar cuka ni. Minumlah cuka nipah ke yang asli punya, yang tempatan punya lah. Kalau orang Kelantan, Kedah banyaklah cuka nipah. Boleh minum. Insya-Allah itu akan merawat sakit kepala yang berdenyut, yang nak pecah tu kan, cuka. Buat 2 kali sehari, insya-Allah. Kau boleh ambil selepas makan lah kan. Kalau ada gastrik, kalau tak ada tak apalah. Tapi kita bergula sikit supaya perut kita tak ganggu, dia jadi balance. Saya suka bergula organik. Kalau bermadu pun boleh, tapi saya suka bergula organik. Sedap minum, masya-Allah. So selalu minum air kelapa. Saya semasa demam influenza itu saya minum kelapa. Hari-hari minum kelapa. Beli 4-5 biji kan. Anak-anak semua minum lah, masya-Allah. Satu keluarga minum.
dengan isi sekali. Minum Itu juga sebagai membantu dan rawatan mengurangkan kepanasan badan, nak turunkan suhu badan tu. Selain daripada cuka, buah delima, sayuran, buah-buahan, jus buah segar kan. Air kelapa sangat bagus. Dia bersifat airnya sangat menghidratkan tubuh. Bila menghidratkan tubuh, maksudnya dia boleh menyejukkan suhu badan kita yang panas tadi ke, sebabkan demam panas, demam influenza. Masya-Allah. So dia ada ubat, dia ada ubat, dan dia ada potential redox dalam tu. Potential daripada dia ada voltage minus millivolt ke microvolt gitulah. Dia ada. So dia akan menggerakkan fungsi sel, metabolic cell, mitokondria kan, untuk proses kesembuhan tubuh kita. Masya-Allah. So air kelapa. So dia menggerakkan metabolic cell, mitokondria kita. Sebab dia menghidratkan sel dan dia ada kaya dengan charge negatif, charge negatif yang menghidupkan sel, mengoptimalkan fungsi sel yang hidup. So air kelapa ni memang sangat cantik untuk sel-sel kita. Samping dia menghidratkan dengan elektrolit dia juga dia macam structured water. Yes, macam saya sebut easy structured water. Dia kaya dengan charge negatif dan dia boleh promote sel kita supaya berfungsi dengan optimal. Fungsi sel, metaboliknya, mitokondria dia kan, gene expression dalam tu semualah kan. Dia menggerakkan aktiviti sel untuk penyembuhan komunikasi sel dalam tubuh kan. Dia menggerakkan penyembuhan, kesembuhan, boost immune system, semualah fungsi sel kan, reverse keradangan, kepanasan kan, boost immune system untuk bunuh virus dan kuman-kuman dalam badan kita tu kan. Sakit tekak, batuk, semua dia akan membantu. Dia akan menggerakkan keseimbangan dalam tubuh kita, homeostasis dalam tubuh kita, hormectasis juga. Masya-Allah. So air kelapa kena minum hari-hari sampai baik. Santan segar pun minum juga. Itu juga akan menghidratkan sel dan menjana keseimbangan homeostasis dalam tubuh kita. Masya-Allah. Alright. Gitu Arabic gum juga, baobab, itu semua boleh membantu juga. Dia ada vitamin C, ada antioksidan, anti radang, ada banyak phytochemicals, bahan aktif, plant based punya bahan aktif untuk merawat baobab, Arabic gum untuk prebiotics moringa moringa memang disebut sebagai bahan antiviral khusus untuk influenza. Masya-Allah. Sebab dia kaya dengan bahan aktif yang boleh bind dengan reseptor-reseptor dalam tubuh kita, protein tubuh kita, dan bind dengan virus punya reseptor. Masya-Allah. Jadi dia boleh menghalang infectivity ataupun kebolehjangkitan virus influenza ataupun virus COVID dalam sel kita. Dia tak boleh masuk sel, dia block. Masya-Allah. Itu fungsi daun moringa. Bagus Dia macam ivermectin jugalah. Dia block virus daripada masuki sel kita. Masya-Allah. Moringa. Dan, kalau ada kunyit hitam, halis hitam pun bagus. Semua tu berfungsi sebagai antiviral. So banyaklah Masya-Allah. Sebenarnya banyak bahan-bahan alami kita boleh guna Okey, insya-Allah. Di samping itu, kalau produk Bioshifa, kita teh bidara, madu bidara untuk bantu merawat batuk, demam, boost imun dan membunuh, membasmi kuman-kuman dan virus semualah, insya-Allah. Okey, semoga bermanfaat insya-Allah, semoga bermanfaat, dan kita sebarkanlah, kita share kepada saudara mara kita, kawan-kawan kan, orang yang sakit, orang sihat juga, untuk boleh manfaatlah share video ni lah pada kawan-kawan kita. Tekan subscribe insya-Allah. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.